Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa walah wa ba'd. Apa khabar tuan-tuan? Pada kesempatan hari ini saya nak petik perkataan Al-Hafidh bal Khatimatul Muhaddithin, iaitu Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Tuan-tuan, kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, As-Suyuti ni di Mesir tuan-tuan, kata beliau, tasawuf itu, pada zat tasawuf itu sendiri memang ilmu yang sangat mulia, syarif. Tuan-tuan, kenapa? Kerana perbincangan cakupan tasawuf itu berkisar tentang mengikut sunnah dan meninggalkan bid'ah. Ini dasar yang cukup jelas bagi orang tasawuf, tuan-tuan. Kemudian, tuan-tuan, kita berlepas diri daripada mengatakan ini aku yang buat, ini aku yang punya, ini sebab aku yang rajin, ini sebab aku yang pandai. Tak tabarri. Kita lepaskan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita serahkan diri kita kepada Allah, kata Imam As-Suyuti. Ini dasar, ini merupakan asas dalam dunia kesufian. Orang yang beramal dengan tasawuf, tuan-tuan, menyerahkan dirinya kepada Allah, redanya dengan keputusan Allah, mencari reda Allah, mengejar meraih kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Ini sebahagian perkara yang membezakan orang yang mengaji tasawuf dengan orang yang tak mengaji tasawuf, tuan-tuan. Maka sebab itu kata Imam As-Suyuti, tuan-tuan, ya, kalau orang sufi itu dia tidak mengambil ringan tentang syariat. Orang sufi itu, tuan-tuan, dia pasti berhati-hati dan sangat teliti, tuan-tuan, dalam perkara-perkara syariat. Tuan-tuan sekalian, saya tertarik juga dengan apa yang diungkapkan oleh Imam As-Subki. Ini juga, tuan-tuan, orang Mesir, ulama Mesir, tapi berhijrah, bertugas di kota Damsyik, tuan-tuan. Imam As-Subki, tuan-tuan, dalam kitabnya Mu'idun Ni'am wa Mubidun Niqam, tuan-tuan, dia kata ada satu fatwa tentang hukum, tuan-tuan sekalian, mengenai wakaf yang dilakukan kepada orang sufi. Tuan-tuan, boleh tak, contohnya, kita berwakaf, saya kata, Ustaz, tanah ni 3 ekar dekat Shah Alam, saya wakafkan kepada orang sufi, orang tarikat. Terpakai tak wakaf tu? Maka kata Imam Abu Muhammad Al-Juwaini, tuan-tuan, kata Imam Al-Juwaini, tak sah. Apa hal tak sah pula, Imam? Sebab kata Imam Al-Juwaini, tak sah. Imam Al-Juwaini ni power dari sudut usul fiqh dengan fiqh. Dia memang fatwa dia terkenal. Ayahanda kepada Imamul Haramain. Imam Haramain ni guru kepada Imam Ghazali, tuan-tuan. Maka dia kata tak sah. Wakaf tak boleh bagi dekat orang sufi. Nak bagi mungkin bagi kepada hufazul Quran. Nak bagi boleh pakai bagi maulana, orang hadis. Tapi nak kata kepada wakaf kepada sufi tak berlaku. Tuan-tuan, kenapa? Kerana Imamul Juwaini menyatakan bahawa kenapa? Sebab ta'arif sufi itu tak jelas. Tuan-tuan, Imam Juwaini kata definisi sufi itu tak clear bagi dia, tuan-tuan. Tetapi, tuan-tuan, kata Imam Subki yang menulis kitab ni, tuan, dia kata tak dah, betul tu dah, tak tepat tu dah. Sebab, tuan-tuan, sufi ni layak terima wakaf. Kenapa, tuan-tuan? Kalau kata Imam Juwaini tadi tak clear, macam mana tak clearnya? Takrif sufi itu ialah al-mu'riduna anid dunya, orang yang berpaling daripada dunia. Al-mushtaghiluna fi aghlabil awqati bil ibadah, yang masanya disibukkan kebanyakan waktunya untuk ibadah. Maka kata Imam Subki, sah wakaf kepada orang sufi yang jelas pentakrifan mereka itu orang yang dekat dengan Tuhan, ahli ibadah. Ibadah mereka ala basirah, dengan kefahaman, dengan keilmuan. Perjuangan mereka dengan dalil, tuan-tuan, ada hala tuju mereka. Maka sah wakaf kepada orang sufi. Dan sebab apa? Orang sufi itu ahlullah wa khassatuh. Ini perkataan Imam As-Subki, tuan-tuan. Siapa orang sufi itu? Takrif dia, mereka itulah ahli Allah. Ya, mereka lah VVIP Allah, khawas, yang tidak pernah berenggang, tidak pernah terpisah dengan Allah. Itulah kumpulan-kumpulan, kelompok-kelompok ahli sufi, tuan-tuan. Dengan kata Imam Subki, tuan-tuan, saya baca habis-habis perkataan beliau, ya, dengan orang sufi itu kita harapkan rahmat Allah akan turun dengan menyebut nama mereka. Menyebut nama Imam Subki, menyebut nama Imam Nawawi, menyebut nama Imam Abu Hamzah Al-Baghdadi, menyebut nama Imam Syafi'i, tuan-tuan, menyebut nama Imam Ja'far As-Sadiq, dengan menyebut nama ulama, khususnya di kalangan para awliya,
ahli sufa, ahli sufi tuan-tuan, Allah menurunkan rahmat kepada kita. Tuan-tuan, kalau hujan lama tak turun, selain daripada istisqa, sembahyang sunat istisqa, menyebut nama wali-wali Allah Ta'ala, tuan-tuan, hujan akan turun. Bertawassul dengan mereka akan mendatangkan kebaikan kepada kita, tuan-tuan. Ini merupakan kenyataan fatwa yang disebut oleh Imam As-Subki, tuan-tuan, betapa orang sufi itu ada peranan, orang sufi itu jelas hala tujunya, dan betapa tuan-tuan kita yang bersama dalam perjuangan kesufian ni, tuan, insya-Allah ia perjuangan yang benar, tuan-tuan sekalian. Sebagai menutup perbincangan kita ya pada kali ini yang disebutkan, tuan-tuan, oleh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, tuan-tuan, dia kata ya, ramai orang ya menuduh orang sufi ni salah, orang sufi ni tersasar, ada yang betul-betul anti tasawuf, tuan-tuan. Maka kata Imam Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi, tuan-tuan, rahimahullahu ta'ala, dia kata sebenarnya orang sufi lah yang memperkenalkan kita jalan kepada ma'rifatullah. Orang sufi lah, tuan-tuan, yang membawa kita mengenal Allah dengan bentuk as-safa, at-tasfiyah, pembersihan, penyucian, tuan-tuan. Jangan kita bergantung dengan dunia. Jangan kita terfitnah, tergoda dengan kemewahan duniawi, tuan-tuan. Orang sufi lah, tuan-tuan, kata Imam Ar-Razi di sini, tuan-tuan, kaum sekelompok, tuan-tuan, orang tariqat yang sibuk, tuan-tuan, dalam bertafakkur, muraqabah, yang bermujahadah, tuan-tuan, untuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Maka insya-Allah selagi mana ada orang yang berpegang dengan manhaj kesufian yang dibawa oleh Nabi SAW, para sahabat, tuan, insya-Allah Islam akan berada pada tempat yang mulia dan tinggi. Tapi kalau tasawuf itu dipandang remeh, diperolok-olokkan, tuan-tuan, maka itu petanda bahawa Islam itu akan jatuh. Di mana sahaja agama, di mana saja pakej agama itu secara sempurna, iman, Islam, ihsan terlaksana, insya-Allah agama kita akan sempurna. Tapi kalau mana-mana kelompok, umat, masyarakat, negara, negeri dan sebagainya, tuan, menolak manhaj kesufian ini, maka itu petanda kemunduran, itu petanda kecelakaan, tuan-tuan, kerana menolak salah satu usul yang asas dalam agama kita, iaitu al-ihsan. Ya, moga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.